Saya tak akan bahas sekali tuan. Beli anak. Beli anak harga 300 tapi kalau kena tanker kak. Habis. Harga, tapi guna ni okey alhamdulillah lah. Tuan pakai untuk apa? Durian? Durian, limau. Manggis, bau. Semua itulah, semua pohon lah. Semua pohon tanaman eh. Tuan rasa macam mana dia? Dari segi... dari segi buah tu okey. Okey. Buah sikit lah, lebat-lebat. Lebat. Dari segi penyakit? Penyakit sekat saya guna dia tu. Tapi saya campur dengan racun. Racun, okey. Tapi saya guna dia tu, alhamdulillah lah. Dari segi tengkuk pun... Tak ada? Tak ada lah. Tak ada penyakit eh? Tak ada penyakit. Pugil, pugil penyakit. Tak ada pugil okay, lah. Okey, okey. Tuan pakai berapa? 2 minggu sekali? 1 minggu sekali saya macam mana? Saya pakai 2 minggu sekali lah. Berapa ml 1 liter? Kalau misalnya 1 pump tu saya guna 50 ml lah. 1 pump tu berapa liter? Satu pump ni lebih kurang 16. 16 eh? 16, 50 ml. Boleh buat 3 ml gitulah. Kurang lah. Tak, kalau nak, kalau... yang 16 ml kali 4 berapa? 16 kali 4. 34. Satu pump kecil eh. 64 tu kurang sikit. 16 kali 3 pun dia dah nampak dah. Dia dah nampak dah, pakai 3 pun apa kan? Tuan pakai 3. Boleh? 50 okey lah. Boleh. Boleh. Cuka kayu saya guna 30 boleh. Cuka kayu 30. 30 bagi 16 berapa? 2 ml. Boleh. Itu kira penggunaan yang paling jimat tu. Boleh lagi. Cuba kayu tapi bila tak kita guna jadi panah. Kita tak tahu pasal kita saya beli tak ada mak beli kereta lah. Betul tapi macam untuk kita kan yang cuka kayu ni bila dia dah campur air kalau 2 ml, 3 ml, 4 ml kita dah boleh buat mandi. Dia dah tak ada panas lagi dah. Tapi kalau kita guna 20 ml, 30 ml, yes mahal. Yang ini. Baik, tuan, nama apa tuan? Saya Zulkifli. Cik Zulkifli di Pasir Mas eh? Pasir Putih Kelantan kan. So kalau nanti orang-orang Kelantan ni Pasir Putih kan kalau apa-apa boleh kalau nampak saudara ni tanya dia. Kan mungkin dia ada stok. Mungkin dia ada stok dan dia tahu macam mana nak cari kan. Mohon maaf daripada Kidosan daripada apa Bacok Melaka. Assalamualaikum.